Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian tafsir pada hari yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak dan musibah di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Di belakang tak boleh dengar Tidak boleh dengar. Okey. Ya. Okey, nampaknya saya on ni. Testing, mic test. Boleh, insyaAllah. Jadi insyaAllah pada hari ini kita akan sambung pengajian tafsir daripada ayat 107 daripada surah An-Nisa. Akhir sekali kita membicarakan tentang kelebihan istighfar. Dalam ayat 106 surah An-Nisa, firman Allah Subhanahu wa taala, wa'udzu billahi minasyaitonir rajim, wastaghfirillah innallaha kana ghafurur rahima. Yani Allah mengatakan, mintalah keampunan daripada Allah. Mintalah keampunan daripada Allah, dan Allah Maha mengampun dan Maha merahmati. Maka seorang mukmin tidak boleh kecewa daripada rahmat Allah walaupun dia terjerumus dalam maksiat. Walaupun dia terjerumus dalam maksiat, pintu taubat masih dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila seorang bertaubat dan kembali kepada Allah dan istighfar dengan ikhlas dan dengan harapan dan kesalan atas dosa yang dia telah melakukan, maka Allah akan mengampunkan dosanya. Maka ini adalah kelebihan yang besar yang sentiasa kita mengingatkan diri kita tentang perkara ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa kita yang telah lepas dan yang akan datang. Daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir dhanbi ma taqaddamat wa ma ta'akhkharat. Ini yang biasa kita baca selepas tasyahud. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Afwan, ini doa. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni. Ini adalah daripada doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dibaca sebelum salam, yakni dalam solat. Dan lepas kita dah baca tasyahud dan fil alamin innaka hamidum majid, disunatkan kita baca doa. Ada sebagian ulama mengatakan wajib. Kalau tak, salat tidak sah. Kita dalam pendapat yang muktamad dalam mazhab Syafi'i, dia sunnah. Tapi sunnah yang ditekankan. Jadi daripada doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Ya Allah, ampunlah aku apa yang telah aku lakukan daripada dosa dan apa yang akan aku lakukan. Apa yang telah aku lakukan dan apa yang akan aku lakukan. Cuba bayangkan. Ini doa. Daripada mana doanya adalah kita istighfar ke atas dosa yang kita tidak mengetahui yang mungkin kita akan melakukan. Tapi bukan maksudnya kita berazam melakukan dosa.
Bukan maksudnya kita mengatakan, ya Allah, sesungguhnya aku berazam melakukan dosa, tapi kalau aku melakukan, kau ampunkanlah. Ini bukan ya. Yang ini maksudnya, saya akan cuba sedaya upaya untuk tidak melakukan dosa. Tetapi kalau saya tersilap ataupun terjebak dalam dosa, maka ampunkanlah. Maka ini adalah daripada cara kita berdoa, istighfar. Wa ma asrartu, apa yang aku sembunyikan dan apa yang aku zahirkan. Sebab ada dosa kita melakukannya dengan sembunyi, ada dosa kita melakukannya dengan terang. Wa ma huwa anta a'lamu bihi minni. Dan juga dosa yang mana kau lebih mengetahui yang aku tidak mengetahui. Sebab kadang-kadang kita melakukan dosa, kita tak tahu yang kita melakukan dosa, tapi Allah mengetahui yang kita melakukan dosa. Kita juga ada doa yang masyhur yang biasa dibaca pada khutbah di antara duduk imam, di antara dua khutbah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ini dikenali sebagai sayyidul istighfar, penghulu bagi istighfar. Yang kita meminta keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini insya-Allah kita meneruskan kepada ayat 107 firman Allah Subhanahu wa taala, wala tujadil 'anil ladina yakhtanuna anfusahum. Ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, janganlah engkau mempertahankan orang yang melakukan dosa dan maksiat. Jadi satu orang kalau terjebak dalam dosa ataupun yang dia melakukan satu kezaliman, kita tidak boleh mempertahankannya. Yang ini maksudnya membela ni, mengatakan yang ini dia tidak melakukannya ataupun dia orang ini yang bagus yang sebagainya. Sebab ini dia telah melakukan maksiat. Dia telah melakukan sesuatu yang mengkhianati diri mereka daripada maksiat dan kezaliman. Sebab seseorang ini apabila melakukan maksiat, dia telah mengkhianati dirinya dan dia telah menzalimi dirinya. Sebab dia mendapat dosa dan tiap-tiap dosa ada azab. Tiap-tiap dosa ada azab. Dan dia telah mengkhianati amanah yang diberikan oleh Allah. Dia telah ini mengkhianati amanah yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita manusia ini semua diberikan amanah. Daripada amanah adalah kita beriman kepada Allah dan kita melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Tapi kalau kita tidak melaksanakan perintah Allah, maka kita telah mengkhianati tanggungjawab dan amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kamu mempertahankan orang yang melakukan salah. Jangan kamu memperbetulkan kesalahan. Apa yang salah ini tetap ini salah, dan tiap-tiap kesalahan yang ini dan maksiat yang ini ada yang ini dosa yang ini di sebaliknya. Innallaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Allah tidak menyukai khawan. Tiap-tiap ini khawan. Khawan ini dia daripada perkataan khianah. Tetapi bila kita mengatakan seseorang itu khawan, ini maksudnya sentiasa mengkhianati, sentiasa. Khawan ini mubalaghah dalam bahasa Arab. Yani sentiasa mencabuli amanahnya, sentiasa tidak melaksanakan tanggungjawabnya, sentiasa melakukan maksiat. Ini adalah khawan. Allah tidak menyukai manusia seperti ini. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada sifat ini. Sifat mengkhianati diri sendiri dan mengkhianati orang lain. Mengkhianati diri sendiri dan mengkhianati orang lain yang banyak melakukan maksiat. Athima, khawanan athima. Athima juga dia adalah perkataan yang menunjukkan banyak melakukan ism. Ism ini maksudnya dosa. Ini khawan mencabuli amanah. Athima yang banyak melakukan dosa. Cuma kita ada perbezaan di antara ism dengan khati'ah. Ism dengan khati'ah. Yang ini dalam surah Al-Baqarah yang biasa kita baca doa, Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. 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 Rabb
Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Sebelum itu apa Allah mengatakan? Rabbana la tuakhidna in nasina au akhtana. Ya Allah, janganlah Engkau yakni mengazab kami atas sesuatu yang kami lupa ataupun kami tersilap. Khati'ah maksudnya kita melakukan dosa tapi tersilap. Kita tak niat nak melakukan dosa tapi terbuat dosa. Boleh jadi ke tidak? Itu. Satu orang ini dia tak ada niat nak melakukan maksiat tetapi terbuat maksiat. Bagaimana? Boleh berlaku ya? Dia tidak ada niat nak melakukan, dia tidak ada niat nak melakukan maksiat. Tetapi yang ini melakukan maksiat. Kita tidak ada niat nak mengumpat orang, tetapi mengumpat. Betul ya? Misal. Ini hanya misal saja ya. Bukan saya berkata apa. Tapi ia boleh berlaku maksudnya, betul ke tidak? Ada jenis yang dosa kita terbuat. Ini dalam bahasa Arab kita panggil khati'ah. Tetapi bila dia ism, macam ism, di sini Allah mengatakan athima, yang banyak melakukan ism, maksudnya dosa yang sengaja. Dia tahu ini adalah dosa, dia sengaja buat. Kita mengatakan ini dosa, saya tahu. Nampak? Dia cakap saya tahu. Jadi dia dalam hati dia mengatakan tak apalah, dosa pun dosa. Na'udzubillah min dzalik. Jadi Allah Subhanahu wa taala firman dalam ayat ini, innallaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Innallaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Yani Allah tidak menyukai khawan, yakni seorang yang sentiasa mengkhianati dirinya dan mengkhianati orang lain. Athima, yang banyak melakukan dosa dengan sengaja. Ini adalah perbuatan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yastaghfuna minan nasi wa la yastaghfuna minallah. Yastaghfuna minan nas, yakni manusia, sebagian manusia dia malu dengan manusia, tetapi dia tidak malu dengan Allah. Bila dia nak melakukan maksiat, dia memastikan tak ada orang lihat. Allah mengatakan yastaghfuna minan nas, yakni dia cuba nak sembunyi daripada manusia. Dia cuba nak sembunyi daripada manusia. Tapi Allah mengatakan wala yastaghfuna minallah, tetapi yakni dia tidak rasa yakni segan ataupun tidak mau menyembunyikan dirinya yakni daripada Allah, sedangkan yakni Allah melihatnya. Biasanya perbuatan maksiat ini manusia malu nak melakukan dengan terang-terang. Kebiasaan yang sesuatu maksiat ini biasanya manusia akan melakukannya dengan senyap-senyap. Biasanya begitu, betul ke tidak? Yani manusia apabila nak melakukan sesuatu kemungkaran, biasanya mereka tidak akan melakukannya dengan terang benderang. Mereka akan melakukannya dengan sembunyi-sembunyi. Misal satu orang nak mencuri, yakni dia nak mencuri, biasanya pencuri ini bila dia nak mencuri, dia akan mencuri senyap-senyap supaya orang tak tahu. Sebab dia mengetahui kalau orang tahu, dia masalah nanti. Dia akan ditangkap dan sebagainya, orang akan tuduh dia pencuri dan sebagainya. Jadi biasa ini dia akan melakukan dengan senyap. Sama juga dengan orang melakukan maksiat-maksiat yang lain. Pembunuhan. Satu orang ini melakukan pembunuhan ini juga, ini dia melakukan dengan sembunyi-sembunyi. Satu orang na'udzubillah melakukan zina, dia melakukan dengan sembunyi-sembunyi. Dia tidak melakukan dengan terang. Tetapi amalan kebaikan biasanya orang ini tidak ada masalah, yang ini melakukan dia dengan terang-terang. Satu orang ini nak sedekah, biasanya yang ini mereka sedekah dan mereka tidak ada masalah kalau sekiranya orang lihat dan sebagainya. Sebab ini adalah amalan yang baik. Satu orang apabila nak menolong orang lain, maka tidak ada masalah. Dia melakukannya dengan terang-terang supaya ia menjadi sebab orang lain pun ikut jejak langkah dia. Dia niat baik. Jadi ini beza amalan yang berdosa dengan amalan yang ada pahala. Amalan yang berdosa biasanya manusia melakukan dengan sembunyi-sembunyi.
Amalan yang baik biasanya manusia melakukannya dengan terang menerang. Tapi soalannya, kenapakah mereka melakukan dengan sembunyi-sembunyi? Sebab ini mereka takut dan malu kepada manusia yang lain, supaya orang tak tahu. Tapi kebiasaannya manusia ini apabila dia melakukan maksiat, Allah Subhanahu wa taala menyembunyikannya. Tetapi kalau sekiranya dia melakukan lagi dan lagi dan lagi dan lagi, apa yang akan berlaku? Allah Subhanahu wa taala akan mendedahkannya. Jadi ini adalah daripada akibat, yakni melakukan ini maksiat dengan istiqamah. Sebab kalau seorang ini beriman, yakni dia terjebak dalam maksiat dan dia bertaubat, biasanya Allah akan sembunyikan. Tak ada orang tahu. Tetapi kalau sekiranya dia sengaja yakni melakukannya lagi dan lagi, lagi ini dan lagi, dan dia tidak kembali kepada Allah, maka sekarang masanya Allah akan memberikan kepadanya akibatnya di dunia. Apakah ini akibatnya di dunia? Daripada akibat yang diberikan oleh Allah di dunia adalah Allah Subhanahu wa taala akan mendedahkannya, yakni satu hari dia melakukan maksiat, orang lain dapat tahu. Bagaimana ini orang dapat tahu? Ini adalah daripada Allah Subhanahu wa taala sebagai hukuman yang di ke atas. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala menerangkan sifat manusia. Sifat manusia apabila melakukan maksiat, yastakhuna minan nas, yakni mereka nak sembunyi dan mereka takut daripada siapa? Daripada manusia. Tetapi mereka tidak takut kepada Allah. Sebab yakni kurang iman. Manusia ini apabila keimanan dia lemah, dia lebih takut yakni kepada makhluk daripada Khaliq. Tapi manusia yang imannya kuat, dia akan lebih takut kepada Khaliq daripada makhluk. Ini ada satu kisah, satu jamaah dia nak ziarah seorang alim, satu orang wali, terkenal dengan kewaliannya. Jadi mereka pun keluar rumah, ziarah jauh tempat orang ini, betul-betul kat tengah-tengah hutan rumah dia. Mereka cakap tak apalah, kita nak pergi juga. Jadi mereka ingat mungkin kita nak duduk mungkin sebulan, kita nak belajar dengan orang ini, sebab orang ini alim, berilmu. Kita mungkin nak duduk sebulan. Tapi bila mereka sampai kepada rumah orang ini, bila mereka melakukan solat bersamanya, mereka mendapati bacaan Fatihahnya ada syarat yang tidak wujud, ada masalah. Ini dia baca Fatihah, ini dia ada macam slang. Jadi yang kat belakang ni macam tak sedap. Alamak, kita nak duduk sebulan kat sini, tiap-tiap kali kalau ada imam, macam mana ni sekarang ya? Fatihah ni macam tak sempurna gitu. Jadi Fatihah tak sempurna, macam mana dengan solat kita nanti? Jadi mereka pun mesyuarat. Mereka mengatakan macam mana ni, kita nak duduk sebulan, nak balik. Jadi mereka cakap tak apalah, kita balik sudah. Tak jadi. Jadi mereka pun minta izin dengan orang ini. Mengatakan, ya Syekh, minta maaf, kami nak kena balik. Jadi terima kasih sajalah atas yang ni, perkara ni. Jadi mereka pun keluar daripada rumahnya. Lepas itu mereka nak mandi di sungai. Mereka nak mandi di sungai. Jadi mereka pun meletakkan barang-barang semua ke tempat. Lepas itu mereka mandi di dalam sungai. Apabila mereka sedang mandi di dalam sungai, datang seekor singa dan duduk di hadapan, yakni barangan mereka. Dan singa itu duduk. Singa itu duduk tak bergerak, duduk saja. Tapi mereka ni sekarang masalah air sejuk. Yang ni sebab musim pula tengah musim sejuk. Jadi mereka dah menggigil-gigil kat dalam air. Sebab mereka nak naik pun susah, dalam air pun susah. Jadi mereka tak tahu apa nak buat. Semua yang berdoa kepada ya Allah, ini bantulah kami dalam keadaan kami ini. Tiba-tiba Syekh itu datang, yang tadi dia datang, dia halau singa ini. Halau lari singa. Jadi mereka ni semua terperanjat. Dia bilang macam mana ni, luar biasa ni orang ini. Jadi bila mereka naik ni dekat apa, di atas, Syekh ni mengatakan kepada mereka, kamu ni banyak sangat nak membetulkan zahir kamu, dan kamu takut kepada singa.
Tetapi kami, Syekh itu mengatakan, kami banyak yang nak membetulkan batin kami sehingga takut kepada kami. Boleh faham Ya ni, apa yang kita dapat belajar daripada kisah ini, manusia yang ni yang sentiasa takut kepada Allah, sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah memberikan kepada mereka kekuatan. Daripada kekuatan tersebut adalah makhluk ini yang lain yang ditakut ini kepada mereka. Kita juga ada kisah seorang sahabat Nabi SAW sesat dalam hutan. Lepas itu dia lihat singa. Ini kisah singa juga. Nama sahabat ini Safina. Nama dia Safina. Orang panggil dia Safina. Safina dalam bahasa Arab apa? Kapal kan? Sebab orang panggil dia kapal sebab badan dia besar, dia boleh angkat barang banyak. Jadi orang mengatakan dia kapal. Hamba Allah ni sesat ini di hutan. Lepas itu dia lihat seekor singa sedang mendatang. Maka dia pun mengatakan kepada singa ini, wahai singa, kami adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kami dihantar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini untuk berdakwah. Maka janganlah engkau menyakiti aku. Singa itu ke belakang pusing. Lepas itu berjalan. Sebab mereka sesat. Mereka sesat dalam hutan. Singa tunjuk dia keluar daripada hutan sampai destinasi mereka. Jadi apabila mereka sampai di destinasi, orang semua takut tengok singa datang kat belakang sahabat tengah jalan. Sahabat ni Safina tengah jalan. Jadi orang menyangkakan ini singa ni nak menerkam ini mereka. Safina mengatakan jangan takut, dia adalah aku punya, apa kita panggil, guide. Dia adalah aku punya dalil. Kalau dalam bahasa Arab kita panggil apa? Kita panggil dalil. Ya, singa yang ni membawanya, yang ni keluar daripada hutan disebabkan yang ni dia sedang sesat. Ini adalah daripada sebab ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan ini kepada mereka-mereka yang beriman. Dan ini juga berlaku di Yaman satu ketika dahulu. Dulu bila komunis masuk Yaman, mereka tangkap ulama-ulama. Sebab dia tak nak orang ceramah-ceramah, mengajar kat masjid-masjid, masjid kena tutup, madrasah kena tutup. Lepas itu dia tangkap ini ulama-ulama, ada yang diseret kasih mati, diseret dekat terang. Banyak yang ni ulama kena bunuh. Salah satu daripada mereka yang ditangkap adalah Mufti Taiz. Taiz ini adalah tempat yang di Yaman dan ini kisah masyhur sekali. Jadi mereka betul-betul benci dengan ulama ini sebab dia betul-betul tak suka dengan komunis dan banyak ceramah tentang mereka. Jadi mereka tangkap dia. Lepas itu mereka cakap, okey, yang ini special sikit, kita jangan bunuh dia dulu, kita masukkan singa dekat dalam penjara. Lepas itu kasih singa makan dia, kita masukkan dia, kasih singa ni lapar. Lepas itu masukkan dia ke dalam penjara. Jadi mereka pun siapkan singa, kasih singa tersebut lapar. Lepas itu bila dia masuk, mereka pun tengok apa dah jadi. Singa duduk kat satu corner. Dia duduk kat satu corner. Sampai yang ni mereka berkatakan ini tak boleh jadi. Tak tahu mungkin kita salah singa ke. Tapi ini adalah daripada subhanallah penjagaan yang ni Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi agak-agak kita bagaimana keadaan kita Boleh tak? Kita nampak singa, agak-agak kita macam steady tak? Ataupun kita lari? Jadi kekuatan iman ini boleh membuat ini seseorang itu disebabkan keyakinan yang tinggi ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini Allah mengatakan mereka menyembunyikan diri mereka daripada manusia, tetapi mereka tidak menyembunyikan diri mereka daripada Allah. Ini maksudnya mereka tidak ada malu ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah mengatakan wa huwa ma'ahum, dan Allah sentiasa bersama mereka. yakni Allah sentiasa mengetahui apa yang mereka melakukan. Idh yubayyituna ma la yarda minal qaul. Allah mengetahui apa yang mereka melakukan apabila mereka melakukan yubayyitun. Ini ada perkataan di sini. Perkataannya adalah yubayyitun. Dalam bahasa Arab ini yubayyitun yang dimaksudnya berkomplot atas benda yang tidak baik. Yang ini satu orang ini misalan, beberapa orang dia bikin mesyuarat dengan tersembunyi untuk melakukan kejahatan. Ini dalam bahasa Arab kita panggil tabyid. Apa perkataannya? Tabyid.
Sebab biasanya benda ini dilakukan dengan sembunyi. 3 orang nak rompak bank di Salan, ya. Agak-agak macam mana mereka nak bikin mesyuarat? Mereka mesyuarat yang di tengah jalan ke, ataupun yang di tempat yang terpencil? Mereka akan mesyuarat yang di tempat yang terpencil, sebab mereka tidak mahu orang mengetahui. Maka di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan orang yang melakukan maksiat dan kejahatan dan mereka berkomplot, walaupun ada di tempat yang tersembunyi, tidakkah mereka mengetahui yang Allah mengetahui apa yang mereka melakukan? Yani mereka lebih takut kepada manusia daripada mereka takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ayat ini mengajarkan kepada kita, maksudnya Allah Maha mengetahui atas segala-galanya. Walaupun dari manusia nak cuba menyembunyikannya, Allah mengetahui. Walaupun manusia terlepas daripada pandangan manusia, tetapi tidak boleh terlepas daripada pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka yubayyituna ma la yarda minal qaul, yakni mereka berkomplot atas perkara yang tidak diredai daripada kejahatan dan maksiat. Allah mengetahui. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Allah mengatakan ilmu Allah merangkumi segala-galanya dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka melakukan. Manusia tidak boleh sembunyi, seperti mana kita mengatakan. Manusia tidak boleh sembunyi daripada Allah. Kita lihat di dunia ini, mahkamah dunia, kadang-kadang orang jahat boleh terlepas. Dia ada lawyer yang bagus, pandai berbicara, mendatangkan bukti-bukti yang palsu. Hatta dia bunuh 10 orang, boleh terlepas pula. Dan ada sebahagian negara, satu orang yang dibunuh ramai orang, penjara 1 tahun. Macam mana ini? Sebab apa? Sebab rasuah. Jadi orang ini banyak duit. Jadi rasuah itu daripada dia punya hakim yang ni ke bawah, semua yang dimakan rasuah. Jadi akhirnya orang yang ada duit, mereka masuk jail pun masuk macam masuk hotel. Dalam jail yang ni ada 5 star ya. Semua segala-galanya ada. Zahirnya yang ni dalam jail yang ni, tapi pada hakikatnya mereka yang ni tidak ada masalah sama sekali. Jadi manusia boleh terlepas daripada hukuman dunia, tetapi hukuman Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak boleh terlepas. Jadi kita orang yang beriman mesti kita faham dan kita yakin bahawasanya apa saja yang berlaku, Allah Subhanahu Wa Taala dia akan menghukumi segala-galanya ini pada hari kiamat dalam hisab di mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita dizalimi oleh manusia yang lain, jangan kita risau, sebab ini mungkin dia boleh terlepas daripada kezalimannya. Tetapi adakah dia akan terlepas daripada mahkamah Allah nanti? Ramai orang hari ini misalnya dia melakukan kezaliman tidak diketahui oleh orang. Dia menjadi sebab ini pembunuhan beratus-ratus orang. Tetapi dia tidak ditangkap. Tapi adakah maksudnya dia akan terlepas daripada hukuman selama-lamanya? Nanti tunggu bila datang malaikat maut. Dan apabila manusia dibangkitkan di hari kiamat, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan melakukan hisab. Di situ manusia akan mengetahui nasibnya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita dan Allah menyelamatkan kita daripada segala jenis hisab dan azab. Amin ya rabbal alamin. Maka dalam ayat ini Allah mengatakan Allah Maha mengetahui segala-galanya. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, faman yujadilullahu anhum yawmal qiyamah. Allah mengatakan kamu mempertahankan mereka yang melakukan kesalahan di dunia, siapa yang akan mempertahankan mereka pada hari kiamat? Ini seolah-olah soalan daripada Allah. Yakni kamu mempertahankan orang yang salah di dunia, walaupun mereka boleh lepas daripada hukuman, siapa yang akan menyelamatkan mereka pada hari kiamat? Yakni maksudnya tidak ada orang. Manusia tidak boleh terlepas daripada hukuman Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat di peperangan dunia World War II, ada beberapa individu yang menjadi sebab peperangan yang menyebabkan berjuta manusia dibunuh. Yang ini orang tersebut ditangkap dan ditembak. Tetapi bagaimana dia telah bunuh berjuta manusia?
maka di mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala nanti Allah yang ni akan membalasinya. Sebab manusia walau macam mana pun kita nak balas, tak terbalas. Tetapi balasan Allah Subhanahu Wa Taala selama-lamanya. Di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala yang mengenakan azab, dan manusia dihidupkan dan dikenakan azab, lepas itu dihidupkan kembali. Seperti mana Allah mengatakan kulit manusia dibakar, selepas ini terbakar kulit, badalnahum juludan akhar, kami menukar kulit yang baru, liyadhuqul azab, supaya dia merasai ini azab. Jadi manusia diberikan kehidupan, dibunuh, diberikan kehidupan lagi, sampai dia mati, diberikan kehidupan lagi. Apa sebabnya? Supaya dia betul-betul dia dapat merasai ini azab. Dan manusia di neraka yang ni badannya besar, Allah membesarkan badannya. Jadi azab ini yang dikenakan kepadanya tidak menyebabkan dia mati dengan cepat, tetapi dia merasai kepedihan yang di api. Ini semua adalah daripada na'udzubillah min zalik, ini azab ini yang dikenakan pada hari kiamat. Amman yakunu alaihim wakila, siapa yang akan membela mereka, Allah mengatakan pada hari kiamat nanti. Siapa? Dan ini tidak ada orang. Siapa yang akan membela mereka? Siapa yang akan menjadi wakil bagi mereka untuk menyelamatkan mereka? Tidak ada manusia. Manusia yang ini kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala seorang diri. Seperti mana dia dikeluarkan ke bumi ini seorang diri. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Ayat yang seterusnya menerangkan tentang sifat Allah yang Maha mengampuni. Yani Allah mengatakan barang siapa yang melakukan satu keburukan ataupun dia telah menzalimi dirinya dengan melakukan maksiat, selepas itu dia minta ampun kepada Allah. Selepas itu dia minta ampun kepada Allah. Ayat ini memberikan kita harapan. Kalau tak, masalah Sebab setelah Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang maksiat dan hari kiamat, Allah mengatakan kalau sekiranya manusia istighfar dan taubat, maka dia akan selamat. Sebab Allah akan mengampunkan dosanya. Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampunkan dosanya. Dan dosa ini kita ada dua jenis dosa. Kita ada dosa dengan Allah dan dosa dengan manusia. Dosa dengan Allah kita taubat, Allah boleh mengampunkan. Tetapi dosa dengan manusia, kita juga nak minta ampun daripada orang yang kita menzalimi. Dan ini biasanya susah sikit. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengampuni, tetapi tak semua manusia nak mengampun. Jadi itu sebab para ulama kita biasanya mereka paling takut nak melakukan satu dosa dengan manusia. Sebab takut orang ini tidak akan memaafkan. Jadi masalah, dia akan menjadi kita punya beban pada hari kiamat nanti. Dari seorang mukmin yang kita nak fikirkan, satu hari kita akan kembali kepada Allah, dan kita akan berada di mahkamah Allah. Bagaimanakah dengan keadaan kita? Itu sebab ini kita penting untuk kita melakukan muhasabah. Adakah kita menzalimi orang? Adakah kita melakukan satu perkara yang belum lagi kita bertaubat daripadanya? Ini adalah soalan-soalan yang sangat penting sekali. Sebab kalau maut datang, kita dah tak ada chance lagi nak kembali. Jadi sebelum kita dihadapi dengan mahkamah ini Allah, kita menghadapi mahkamah kita sendiri. Mahkamah kita sendiri yang maksudnya kita menanyakan diri kita, apakah dosa yang kita telah melakukan? Apakah ketaatan yang kita telah melaksanakan? Apakah kekurangan yang kita ada dalam ketaatan kita? Dan bagaimana kita dapat memperbaiki diri kita? Bagaimana kita boleh melepaskan diri kita daripada azab? Jadi seorang mukmin dia memikirkan perkara ini. Tapi orang yang tidak ada iman, dia tak peduli ni semua. Betul ke tidak? Yang penting dapat duit. Kebanyakan orang zaman sekarang, dia nak bikin bisnes ke apa ke, dia tak peduli riba tak riba, menipu tak menipu. Yang penting aku kaya. Yang penting satu hari boleh dapat ini kekayaan dengan cepat. Sekarang macam-macam skim ada ya.
Kadang-kadang kita buka YouTube, ada je orang nanti dia keluar, dia mengatakan how to be rich in 1 month. Masya Allah, how to be rich in 1 month. Dia punya skim agak pelik sikit. Letak duit, lepas tu guarantee returns, guarantee 20,000 dapat. Tapi tak apa-apa, kasih duit je. Kasih duit dan beratus. Lepas itu yang ni guarantee boleh dapat dalam 20 hari $20,000 sebagai misal. Kadang-kadang skim macam ni pun ada. Dan kita pun tidak mengetahui bagaimana yang ni mereka melaksanakan yang ni perkara tersebut. Adakah perkara tersebut berdasarkan dengan sesuatu yang diharamkan ke bagaimana? Jadi ini kadang-kadang kalau satu orang itu tidak ada iman, dia terjerumus dalam semua ini perkara dan dia tidak peduli sama ada ini halal ini ataupun haram. Tetapi yang ini orang Muslim, dia sentiasa berhati-hati sebab ditakuti perkara tersebut adalah perkara yang diharamkan. Maka masalah bukan di dunia sahaja, tetapi di akhirat nanti bagaimana kita nak menghadapi mahkamah Allah SWT. Tapi orang yang tak beriman, dia tidak beriman kepada mahkamah Allah, dia tidak beriman kepada Allah, dia melakukan apa yang dia suka. Tetapi kita apabila kita faham dunia ini adalah ujian, betul ke tidak? Dunia ini bukan segala-galanya, kita ada akhirat lagi, kita nak tempuh lagi. Jadi kita nak kena berwaspada dan berjaga-jaga. Walaupun manusia merasakan ini pelik pula orang ini, duit dia tak nak. Macam mana yang dia tak nak duit? Yang dia tak nak duit ini maksudnya dia tahu ini amalan ini adalah yang diharamkan. Tetapi kita dipandang pelik sebab kita memikirkan akhirat. Orang yang tidak beriman ini, dia tidak beriman ini kepada akhirat. Mereka menjadikan dunia ini sebagai maksud hidup mereka. Jadi itu sebab para ulama kita mereka mengatakan dunia ini penuh dengan ujian. Jangan menyangkakan dunia ini baik segala-galanya. Tetapi dunia ini penuh dengan cobaan dan ujian dan kesusahan. Sebab ini adalah masa Allah menguji kita. Sama ada kita beriman ke tidak beriman, sama ada kita melaksanakan perintah Allah ataupun kita tidak melaksanakan perintah Allah. Mudah-mudahan Allah yang memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pada ayat ini yang seterusnya firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa may yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsihi." Barang siapa yang melakukan satu dosa dengan sengaja, maka sesungguhnya dia telah menzalimi dirinya sendiri. Dia telah melakukan sesuatu beban yang ke atas dirinya. Kenapa? Sebab ini dengan melakukan dosa menyebabkannya dikenakan azab. Jadi kalau dia sengaja melakukannya, maka seolah-olah dia sengaja menyakiti dirinya dengan azab. Maka dia telah menzalimi. Dia telah menzalimi dirinya. Sebab ada orang ini salah faham. Ada orang menyangkakan dia melakukan dosa, dia menzalimi Allah. Sebab Allah ini merintahkan dia jangan melakukan dosa, dia melakukan dosa. Jadi seolah-olah Allah rugi. Adakah Allah Subhanahu wa taala rugi kalau manusia melakukan maksiat? Tidak sama sekali. Manusia, kalau semua manusia melakukan maksiat, dia tidak akan merugikan Allah. Sebab Allah Maha Besar. Allah tidak terkesan dengan amalan manusia. Kalau semua manusia beriman, ia juga tidak memberikan kesan kepada Allah. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi Allah tidak berkesan, Allah tidak dikesani. Tidak ada perkara yang boleh memberikan kesan kepada Allah. Sama ada perkara yang baik dilakukan oleh manusia ataupun sebaliknya, Allah tetap Allah, dia tidak berubah. Allah Subhanahu wa taala tidak berubah. Tetapi manusia yang mendapatkan faedahnya. Kalau manusia mentaati Allah, dia yang akan untung, bukan Allah untung. Tapi kalau manusia melakukan maksiat, manusia yang rugi, Allah tidak rugi. Allah memerintahkan kita melaksanakan ketaatan. Dia tidak mendapatkan manfaat daripada ketaatan kita. Jadi jangan kita menyangkakan kita solat Allah dapat manfaat. Jadi seolah-olah Allah berterima kasih kepada kita sebab kita telah membantu Allah. Ia tidak begitu. Kita yang mendapatkan manfaat daripada
daripada solat kita. Maka Allah mengatakan wa kana Allahu aliman hakima. Allah Maha mengetahui dan Maha bijaksana. Jangan kamu menyangkakan kamu dapat menipu Allah. Ini Allah mengetahui apa niat kita. Apa yang kita niatkan, ini sama ada kita ikhlas ke tidak ikhlas, sama ada kita nak melakukan ketaatan ke tidak, sama ada kita nak melakukan maksiat, apa saja terbuai dalam hati, diketahui ini oleh Allah. Dan Allah Maha bijaksana. Dia lebih yang mengetahui apa yang lebih baik bagi kita. Dia mewajibkan kita melakukan sesuatu sebab dia mengetahui perkara tersebut adalah baik bagi kita. Dia mengharamkan kita sesuatu sebab dia lebih mengetahui perkara yang diharamkan memudaratkan kita. Ini kita dalam Islam ini kita lihat Allah mengharamkan arak. Orang hari ini menanyakan kenapa Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan makan daging khinzir, meminum arak, mengambil dadah. Islam ini mengharamkan ini. Hari ini manusia lihat kepada dia punya akibat, manusia dapat faham, oh arak ini menyebabkan banyak ni drunk driving, ini banyak orang ini kena, banyak aksiden yang ini berlaku. Sebab manusia ini apabila mabuk, akalnya tidak boleh berfikiran waras. Anak ada dibunuh. Kita lihat ini sekarang kes-kes ini orang ini bunuh anak. Kadang-kadang kita pun heran, macam mana ini ibu bapa bunuh anak sendiri. Dapat tahu rupanya mereka mabuk, sedang mabuk. Jadi bila mabuk, dia tidak ada pemikiran yang tidak waras. Jadi dia melakukan perkara yang kalau dia tak mabuk, dia tidak akan melakukan. Dia boleh bunuh orang, dia boleh terjun diri. Maka Islam ini mengharamkan ini. Dari dalam pengharamannya adalah baik bagi manusia. Dadah pun sama juga. Kita lihat bagaimana dadah merosakkan masyarakat. Islam ini mengharamkan apa saja yang memabukkan. Begitu juga dengan zina, begitu juga dengan maksiat-maksiat yang lain, pencurian, membunuh orang dan sebagainya. Jadi kita lihat ini agama Islam adalah agama yang sangat indah sekali. Kalau manusia berpegang kepada hukum mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala, manusia akan hidup dalam keamanan dan kesejahteraan. Tetapi masalahnya manusia jauh daripada hukum Allah. Itu sebab ini kita menghadapi ini musibah ini yang besar dalam ini masyarakat. Kita lihat penzinaan merajalela sekarang. Minum arak. Sesiapa saja yang ini boleh ini beli arak di luar sana. Dengan ada ini dadah ini dan sebagainya. Maka ini kita lihat bagaimana dia merosakkan masyarakat dan menyebabkan ini masalah. Jadi kita lihat apa yang diharamkan oleh Allah memberikan manfaat ini kepada manusia. Sama ada mereka beriman ataupun tidak. Hatta yang tak beriman, kalau dia mengamalkan hukum Allah, dia akan dapat manfaat. Hatta dia akan lihat manfaat di dunia. Hatta dalam bab ibadat puasa misalnya, ramai orang yang bukan Islam sekarang mereka juga puasa. Kenapa? Sebab kesihatan. Mereka dapat tahu puasa ini dia dapat buang air tak tahu toksik apa kan. Jadi mereka sekarang ini dia keluarkan seperti apa, water fasting, food fasting, macam-macam jenis ini fasting. Sebab mereka dapat tahu ini adalah daripada cara yang ini untuk membersihkan badan daripada toksik dan benda-benda yang menyebabkan penyakit. Dan begitu juga yakni dalam ibadat zakat, begitu juga dalam ibadat solat. Hari ini orang lihat kelebihan yoga. Sebab orang kalau stres buat yoga. Jadi yoga dikasih relax. Kita lihat ini dalam ibadat solat ini, kalau kita melakukan solat dan kita merenungkan bacaan kita, kita sendiri dapat rasa dia punya ketenangannya. Kalau orang Islam mengetahui ini, mereka akan masuk Islam. Tapi sebab mereka tak tahu, jadi mereka lihat yoga pada zahirnya, dia mendatangkan ini ketenangan. Tapi mereka tidak mengetahui Islam yang ini ada solat yang mana dia lebih berkesan daripada apa yang mereka mereka melakukan. Jadi kita orang Islam hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat iman dan Islam. Ini adalah nikmat yang paling besar. Orang yang bukan Islam, kalau dia memahami Islam, mereka juga akan ini memasuki Islam. Tetapi masalahnya adalah ramai daripada mereka tidak mengetahui, tidak rasa. Dan kita juga bertanggungjawab juga nak berdakwah kepada mereka. Tunjukkan yang ni cara yang baik supaya mereka dapat terkesan. Mudah-mudahan ini insya-Allah taala. Wa man yaksib khati'atan aw isman,
Allah mengatakan barang siapa yang melakukan khati'ah ataupun ism. Tadi saya membicarakan perbezaan di antara khati'ah dengan ism. Apa bezanya? Khati'ah maksudnya dosa yang tidak disengajakan. Ism dosa yang disengajakan. Maka Allah mengatakan barang siapa yang melakukan khati'ah ataupun ism, summa yarmi bihi bari'an, selepas itu dia menuduh orang lain yang melakukannya. Ini double yang ni kena. Double azab. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan beza di antara satu orang melakukan dosa dengan satu orang yang melakukan dosa selepas itu dia menyalahkan orang lain, orang yang tak bersalah. Maka ini adalah dosa atas dosa. Dosa yang ni atas dosa. Dia mencuri, lepas itu dia tidak mengaku, dia mengatakan fulan bin fulan yang mencuri. Fulan bin fulan ni kesian, yang ni dia tak tahu yang ni apa cerita. Dia kena tangkap. Ini dosa atas dosa. Dosa yang pertama adalah dia melakukan maksiat. Dosa yang kedua, dia menjadi sebab orang yang tidak bersalah juga yakni dikena fitnah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan barang siapa yang melakukan dosa, sama ada dosa yang disengaja ataupun tak sengaja, selepas itu dia menyalahkan orang yang lain yang tidak bersalah, faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina, dia akan memikul. Apa yang dia akan memikul? Dia akan memikul buhtan. Ini dalam bahasa Arab, ini buhtan ini adalah sesuatu yang memeranjatkan. Sesuatu yang memeranjatkan. Apa maksudnya sesuatu yang memeranjatkan? Kita biasa bila kita dengar satu orang melakukan kejahatan, ada jenis ini kejahatan biasa kita dengar, tapi ada jenis kejahatan kita terperanjat. Macam kita terperanjat, ada orang buat benda macam ini. Seperti kejahatan apa? Macam baru-baru ni di Amerika, ada seorang budak umur 17 tahun masuk ke dalam sekolah kindergarten ataupun sekolah primary school. Dia tembak orang. Tak silap saya berapa orang mati? 20 ke 30 orang. Semua kanak-kanak kecil. Kanak-kanak primary school. Maka benda seperti ini memeranjatkan dunia. Memeranjatkan dunia. Kalau orang Islam ini melakukannya, confirm dia mengatakan ini ada kait mengait dengan ISIS, ini ada kait mengait di Palestin, dan mereka ada mengatakan apa kami yang melakukanlah, tak tahulah dan sebagainya. Betul ke tidak? Ada kait mengait dengan Islam. Tetapi yang buat pula orang mereka sendiri. Jadi apa mereka mengatakan, budak ni tak betul sikit. Ada sikit mental. Jadi dia pergi mengambil tembak, dia pergi tembak. Jadi dia pergi tembak. Jadi kadang-kadang kita tahulah perkara ini, tapi apa nak cakap. Tapi sebab kalau orang Islam, semua yang ni, satu dunia yang ni akan masuk, semua berita yang ni akan keluar. Tetapi ini adalah perkara yang memeranjatkan hatta orang yang bukan Islam. Bagaimana satu orang ini dapat membunuh sekali 20 orang tak bersalah. Ini adalah buhtan. Nampak tak? Dia adalah dosa yang memeranjatkan orang. Macam seolah-olah kita menandakan bagaimana dia melakukan ini. Betul ke yang dia melakukan perkara sampai begini boleh berlaku? Ini maksudnya apa? Ini maksudnya buhtan. Maka Allah mengatakan barang siapa yang melakukan satu dosa, lepas itu dia menuduh orang lain yang tidak bersalah, maka dia telah memikul satu buhtan, yakni satu perkara yang yakni memeranjatkannya disebabkan dosanya besar sangat. Sebab dia telah melakukan satu dosa yang sangat besar. Dia telah memikul satu dosa yang sangat besar. Wa isman mubina, dan dia adalah perkara yang mubin, yakni maksudnya dosa yang sangat terang. Jadi hatta orang yang bukan Islam sekalipun mereka tahu ini adalah benda yang salah, ini boleh dapat laknat. Kalau satu orang ini misalnya dia menuduh orang lain benda yang dia tidak melakukan, walaupun mereka tidak beriman kepada Allah, mereka mengatakan ini suai mereka je. Betul ke tidak? Sebab mereka pun tahu nanti kena retribution. Hatta orang yang bukan Islam, hatta kalau dia tak beriman kepada wujudnya Tuhan, dia juga percaya ada retribution. Kalau kita buat jahat, kena jahat. Sebab ini mereka ada experience. Biasa manusia bila melakukan kejahatan itu akan kembali kepada dirinya.
Maka di sini Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita daripada dosa yang besar. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ini sab'ul mubiqat. Sab'ul mubiqat. Ini adalah 7 dosa yang membinasakan manusia. Selepas itu Allah mengatakan walaula fadlullahi 'alaika wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum. Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau tidak kerana kelebihan Allah kepadamu dan rahmat Allah kepadamu, sebahagian daripada manusia akan menyesatkan kamu. Yakni mereka akan cuba menyesatkan kamu daripada jalan yang lurus. Tetapi Allah mengatakan mereka tidak dapat melakukan sedemikian sebab Allah menjaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini disebabkan masa, dan kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang insya-Allah. Saya mungkin akan ke luar negeri hujung bulan ini, tapi nanti saya akan confirm. Tapi minggu depan insya-Allah kita ada kelas insya-Allah.